penonton kita khususnya pada para trader kita yang telah pun uh, menantikan uh, segmen ini sebab segmen ini seminggu sekali so uh, pastinya tunggu-tunggu apakah yang bakal dikongsikan oleh uh, doktor kita pada malam ini pastinya setiap minggu ya setiap minggu akan ada benda baru yang disampaikan diberikan pencerahan lagi-lagi kalau ada soalan-soalan ya saya suka sangat bila ada soalan diajukan kepada uh, cikgu so kepada semua kongsi baik kongsi uh, segmen ini untuk sama-sama kita dapat pencerahan daripada cikgu Nonem ataupun doktor kita untuk uh, menjadi panduan seorang trader yang menggunakan platform ataupun uh, technical Elliot wave. Okey untuk episod yang ke-21 15 Jun 2000, oh huh, 2027 boy. advance 2027 eduan. Ya. biasalah. Okey 2020 hmm, kita akan uh, mulakan. Uh, sebelum tu kalau anda dapat saksikan di skrin sekarang ni kita ada seorang jejaka yang berbaju merah. Uh, saya pun belum berkenalan lagi dengan dia. So sama-samalah nanti kita berkenalan dan uh, apa yang akan dibawakan untuk malam ini oleh doktor kita. So sekali lagi anda mempunyai akaun-akaun yang bermasalah, anda boleh bertanya ya, Jangan malu-malu, jangan segan-segan Apa yang perlu anda lakukan Sekiranya akaun anda Ada masalah Dah tenat ya, Macam mana cara Ok, so tanpa membuang masa Episod ke-21 bersama dengan Cikgu Nasr Assalamualaikum Waalaikumsalam Assalamualaikum. Pak Su dan uh, Boboy Oh, tu dia. Okay. boboi Okay dan uh, Assalamualaikum kepada semua Pada pendengar setia uh, CTC.FM eh. Okay malam ni kita ada Edisi khas, edisi special Di mana saya bawa Okay saya bawa seorang Kita panggil uh, Sebab kita Kita punya segmen of course Berkisar tentang Elite Wave Baik, betul. So kawan saya ni Dia memang zero forex Uh, maaf dia zero elect wave pak su maknanya dia tak ada dia tak pernah langsung menggunakan uh, yellow wave Betul hmm. Baik. Apa kata kita Kita bagi A few question pada Boleh. dia Boleh. Kalau Pak Su ada soalan ke Kalau saya bagi soalan ke orang hmm. ha, Yelah Tinggi sangat Biasa melevel <laughs> Baik sebelum tu uh, Selamat menonton kepada semua Cikgu Fahmi sama uh, selamat menonton Uh, Faris Selmi, terima kasih uh, Dia promote dekat uh, As, Asnan, Fauzan Okay, Fitri Hakim Selamat, uh, salam cikgu Nonim Dan juga Pak Su Amat Sofi juga memberikan salam Salam, Kamarul Zaman Abdullah Salam Dok, dan juga Pak Su, waalaikumsalam Dan juga Nik Nizla Nilza, uh, salam geng Baik kepada semua, termasuk Forex Malaya, eh, sebab saya kongsi ke sana tadi Okay, um, kita ada seorang tetamu, jadi uh, saya suka untuk berkenalan dengan tetamu kita yang baju merah berkaca mata ni Baik, Assalamualaikum, nama siapa ni? Waalaikumsalam, mm -mm. Uh, Pak Syirul, nama saya Rif, boleh panggil saya Rif Rif eh, asal daripada mana Rif? Saya asal Semenih Oh Semenih uh, Lahir Kuala Lumpur, pindah ke Kuantan, duduk uh, sekarang duduk Semenih Bekerja? Bekerja sendiri Mega. Mega. Lepas dulu ataupun baru-baru je? Uh, 2013. 2013 tu dah start Mega. Start Mega. Okey, uh, start dengan forex pula. Forex ni saya tahu dari tahun sebelum 2013. Oh sebelum Mega. Uh, tapi salah faham. Uh, sebab saya ingatkan dia adalah sejenis membeli, membeli IPO company tau. Oh, okey okay, uh, okay, okey okey. Salah faham. So kita buat tak tahulah masih tu tak pernah ambil tahu. Maknanya bila dah salah faham je tu biar aje. Biar saja. Okey. Sebab bagi saya paper asset sangat susah nak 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 aa, nak ni pegang. Betul. So? so saya biar. So bi macam mana boleh kenal dunia forex ni? Dah macam segmen inilah citaku. Tapi tak Sampai apa. Ha lah. kita okay. nak tahu sikitlah. lah. Aa, bila saya aa, ada kawan lah dengan aa, saudara mara explain balik tentang forex ni ok so barulah kita, saya terbuka minda lah dan juga adik-adik saya yang kenalkan kepada cikgu adik-adik oh. yang kenalkan kepada cikgu so saya cuba contact dia lah sehinggalah sekarang sampai lah sekarang. sekarang Okay. tadi uh, cikgu uh, noname ada, doktor ada beritahu kita bahawasanya uh, kita akan dapat pandangan daripada orang yang tak pernah gunakan idiot wave Sebelum menggunakan elok wave, Grief Gunakan teknik apa? First kali Aha. First kali saya lebih uh, <coughs> Saya boleh katakan lah Saya tak ada teknik langsung Okey. Hanya menggunakan Ni baru-baru lah -baru, Cerita awal-awal hmm. eh. Signal orang The first kali Biasalah saya rasa ramai orang buat macam tu Semua so, orang buat tu Kadang-kadang cikgu pun ada yang Ada yang bagus Dia akan bagi signal Uh, tapi terpulang kat kita lah Kita ah, nak yeah. tunggu lama atau sekejap uh, Modal kita berapa yeah. Baik Dan uh, Diperkenalkan tentang perkataan Elliott Wave ni Bila dapat tahu Elliott Wave tu Apa pandangan tentang uh. Elliott Wave ni hmm. uh, Dulu first Masa mula-mula ke sekarang Mulalah, uh, Mula lah Sebab mula kan Mula-mula okay. uh. mula Saya rasa Elliott Wave ni Tak mungkin uh, Macam tu Wow. Tak uh, mungkin tak eh Tak mungkin Benda <laughs> lah, ni Tak mungkin dari segi uh, apa tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, uh. Contoh lah satu, dua, tiga, empat, lima Sebab first kali saya tahu Elliot Wave Kiraan dia lah Satu, dua, tiga, empat, lima Dengan Betul. ABC baik, So baik. first kali saya rasa uh, Takkan mungkin lah Benda uh, akan tetap Daripada 30 puluh tahun lepas tau Lama lah kan Lama, ha, lama, sangat, lama kan? Ha. Ha. Tak mungkin lah Mungkin dia dalam bentuk scam ke mm -hmm. ha. Ha, Itulah First kali saya first beritulah. kali. Dan ha. uh, sekarang ni Sekarang ni bila dia terbukti kan ha, Sebab dia nak Menyelamatkan me me, me Uh, divert kita ketunya fikiran dia kena ada bukti uh, betul so bila terbukti hmm. uh, terbuka lagi minda uh, but, uh, tu yang perlahan perlahan saya pun tak tahu bila masanya saya rasa eh low wave ni daripada dulu rasa macam scam uh -huh. sekarang ni rasa macam uh, mudah nak eh, profit lah benar ni bukti hmm, terbukti lah uh, tapi bila buat pembacaan ramai yang mengatakan low wave ni dia satu uh, analisis yang sangat mencabar tapi the most profitable memang mencabar memang mencabar Pak Su sendiri pun mula-mula jumpa dengan cikgu kan cakap apa benda cikgu ni kan tapi hmm. lama-kelamaan kita nampaklah sikit-sikit benda tu Okey cikgu nak tanya apa dengan uh, Rif. Okey. perbezaan uh, apa sebab dia? sebab sebenarnya kenapa tujuan saya jemput Rif datang mm -hmm. nak nak bagi apa dari sudut pandangan yang betul-betul kosong dalam Billiard Wave mm -hmm. so na nak tanya ni apa bukti tu Bukti macam mana tu? Daripada prediction ke sebab sekarang ni reef betul-betul kosong. Kalau saya sebut wave 3, wave 4, wave 5 tu mungkin tahulah. Mm -hmm. Tapi dia punya protocol, dia punya basic, dia punya a uh, karakter wave tu of course saya rasa tak boleh tak boleh jawab lagi. Ha tak boleh lah. Ha so bukti dari segi apa tu? First kali bukti sebelum dan selepaslah. Sebelum dan sebelum dan selepas. saya first kali bila saya tengok katakanlah cikgu punya analisis kan ha, so dia uh, kan dia, dia lukis-lukis garis-garis yang mana hmm. kita pun tak faham tak faham langsung ha, so yang awal-awal lagi langsung tak faham dan saya dulu nampaknya seperti eh pras ni ikut dia punya line tau kan ah ha, kan oh, <laughs> macam eh apa hal ni ha, hmm. contohlah ha. Ha, itu yang membuatkan saya kata eh ni dah jadi bukti dan juga bila ha, Dalam forex ni kan Bila kita close kan Ada profit Ada ya, loss nah, So bila profitable tu So lagi membuatkan saya rasa uh, Benda ni memang real lah ha, Kiraan tu adalah real tau Walaupun lah Dia Tak ada indikator yang boleh Macam uh, uh, Oscillator indikator ke apa uh, Tapi dia adalah real Boleh dikira Dia berdasarkan bukti cikgu Betul cikgu ya Bukti yang dia fahami ini ya, sebab dia tengok uh, profit, uh, profit tu satu. Kemudian garisan-garisan uh, tu, garisan -garisan tu dikatakan ma macam candle tu mengikut garisan pula. Maksudnya dari segi prediction lah. Ha. Okey, contoh macam bukti tu kita buat analisis hari ni. Okey. So next week ataupun beberapa hari yang akan datang dia ikut kita punya prediction. Itu a. Yeah, yeah. Masuk bukti tu. Masuk saya itu. Okey. Sebab yang masa depan kita tak tahu kan. Ha betul. Ha. So bila bila guna Ella Wave ni sedikit sebanyak kita boleh buat bawah. kita boleh nampak apa bagi saya ha. profit lah boleh bagi, bagi nampak saya. okay buat buat profit and hmm. then kita boleh jangka kan jangkaan tu lah jangkaan price bagaimana trend hmm. dia bagaimana macam tu Ya yeah. okay Pak Su Baik. Okey, ini pembukaan kita ya uh, Sangat menarik uh, Sampai tu, uh, Samsul, Anwar, thank you Reza, Zaidi, ada soalan silakan uh, Tommy uh, Monero, kemudian kita ada Siapa ni? Syekh Abdullah Salam semua, kita ada Acik, Wan Aida Assalamualaikum uh, Pak Su, uh, suara agak tenggelam sikit Malam ni, ya. baik Pak Su kuatkan sikit Okey, ada ada pertanyaan lagi. So agak-agak uh, hmm. reef lah. Hmm. Berapa lama masa atau tempoh untuk menguasai uh, Elite Wave ni? Saya? Ya. Yeah. Saya tak ada idea. Berapa lama saya boleh belajar tu kan sebabnya kadang-kadang saya rasa takut juga sebab orang ramai otai-otai pun masih tak lepas lagi Elite Wave. Mm -hmm. Okay. okay. so kita rasa gugup dekat situ. Okay. Ha, sebab kita start from zero kan dengan yeah. Elite Wave ni kan. Kadang-kadang nak kenal wave satu pun salah juga Okey, macam Sharif eh uh, mula-mula uh, kenal Ethereal Wave adakah uh, pergi tengok dekat YouTube ataupun apa-apa sebagai rujukan dulu? Uh, ataupun YouTube. 100% dekat cikgu punya signal cikgu punya Ah ha, bukan, memang saya belajar first kali dekat YouTube. Uh, uh, nak mengenalkan apa benda Ethereal Wave. Okay. Uh, okay. cuma tapi kebanyakannya semua pun basic. Dia punya mungkin dia punya kriteria dengan personality setiap wave tu, uh, tak tadi boleh tahu kan? Eh? Nah, ha, mungkin susah nak diberitahu dalam bentuk video kot. Mungkin kena one on one ke? Mungkin. Okay. Ha. Okey, cikgu lepas ni uh, saya dengan Rif akan bertanyakan soalan sekiranya tak faham. Apa yang cikgu bakal tunjukkan? Okey, boleh-boleh. <laughs> Tadi cikgu bertanya, kali ni saya pula nak bertanya dengan Rif lah. Ha. Okey. Okey, uh, assalam uh, Norwegian apa ni? Nama dia Norwegian Assalam. Uh, E-wave ni uh, terkesan dengan fundamental ke? Adakah Elliot Wave ni dia datang dengan fundamental ataupun dia 100% just technical saja? Dia dua-dua, technical dan juga fundamental. Okey. Masa bila nak gunakan fundamental? Tu? Fundamental ni contoh eh. Wave 3. Crowd semua masuk buy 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 buy. Okay. Sebab apa? Sebab news. Okey. Tu so, news tu lah yang membuat kan buy buy contoh macam FOMC baru uh, last week. Okey. Kan? kalau uh, boleh kita uh, terus ke cat uh, goal kalau boleh saya akan tunjukkan prediction last week dengan apa yang berlaku selepas tu ok, fundamental dan juga either wave ok uh, dah boleh dah on oh, je cikgu masuk ok last week kalau ingat kita tengok 8 hari bulan Jun ok, di Isnin last week 18 Jun Price di mana? Price berada di kawasan 1690 1680 Pasu. Okey. Selepas tu saya cakap saya jangkakan ada a uh, ABC X yang naik. Ini ini semua saya tak tukar ni X. Oh, tak tukar eh? Ah, ha, memang tak tukar. Ini kalau tengok rekod memang X di kawasan sini. Waktu tu 8 Jun. Di sini okey dia kenaikan ni membentuk wave X ok so wave X ni lah dipacu oleh news maksud news di sini ketika pukul uh, 2 pagi FOMC berlaku ok dia turun uh, sekejap and then kemudian dia terus naik hingga 17 40 4 43 hari berikutnya so maksud kat situ fundamental kita boleh guna pakai ataupun membagi kesan di dalam yield wave punya counting so ketika itu berlaku memang sebelum FOMC uh, hari apa hari Rabu rasanya dia ke Pak Su? Rabu lepas kan? Ha. Uh, sebelum kedudukan buy ok sebelum <coughs> FOMC FOMC okay. uh, Berlaku Kita dah predict Dia nak naik dulu Sebab hmm. Di kacamata Ella Wave ini adalah Wave X So Pada kawan-kawan Boleh refer pada Video yang lepas Memang ketika itu Di sini 8 Jun eh? Kita tengok 8 Jun ni cukup 8 Jun ni Waktu tu price di sini So Inilah antara satu sebab Ella Wave ni Kita boleh jangkakan kan Masa depan dari sudut uh, price action so bila bila dia dah complete with X dan naik ke atas ni Okay Okay bila naik with X ke atas ni dia bagi saya kita boleh nampak dua analisis nampak lah pasu dua analisis eh? ok first sekali okay. kali apa yang saya lukis ni Okay So maksudnya apa yang saya lukis ni Saya saya assume ini correction Masih ada lagi Momentum untuk turun ke bawah Okay Dia masih ada correction lagi eh Aha. Okay. Ini dari sudut Kalau siapa yang bias Sell lah So siapa yang bias Buy, buy. Uh hmm, Sekejap saya delete Okay Saya boleh delete Yang ini So ini remain So maksudnya ini adalah ABC Okay So ini adalah Pemulaan wave 1 Ke atas Wave 1 ke atas Ah, Maksudnya kalau saya lukis di sini Sini adalah 1 2 So boleh naik lagi 1 2 3 4 5 So Kenapa? That's why saya sebut elution ni dia ada wave yang boleh trade ada yang tak boleh trade. Sebab tu ketika ketika dekat sini itu bila kita assume wave X dalam masa yang sama kita assume wave satu juga. So itu sebenarnya dua-dua uh, alternation tadi, satu bias turun okay. kan, satu lagi bias naik. Bias naik. Dia okay. sehala. Itulah the beauty of elewave di mana kita kena cari alternation walaupun orang okay katakan trader A nampak dia nak turun baik tapi dia naik dulu trader B nampak dia nak naik dia turun dulu dia, dia turun, turun dulu. dulu so maksudnya sebelum dia turun dulu dia naik dulu trader A tadi baik trader B nampak nak naik memang dia buy uh -huh. trader A sebelum dia turun dulu dia naik dulu so dia pun buy so dua dua konsep di mana satu elutation nampak turun Satu nampak naik Tapi di persimpangan dua-dua tu Mempunyai position yang sama Yang ni buy That's why Elite wave ni Dia a bit uh, complicated Dari segi alternation Maksud alternation ni Alternate count Okay. Okay. Sebab ada setengah individu Ini eh, nak turun ni So dia dia ada dia punya counting menurun so oh ini nak naik ni so dia ada counting menaik so dalam dalam pandangan dia nak turun nak naik mesti ada satu wave yang sama mesti kan? Kan mesti, mesti, ada, wave ah ha, macam ni sekarang ni okey saya dah buat 1 2 3 4 5 ini yang counting sebelumnya yang ni lah saya back balik ini counting sebelumnya okey okey ini counting sebelumnya counting trader A tadi menaiklah ha, macam ni so di dalam di dalam jangka menaik dan menurun ada satu wave yang sama faham tak Pak So so di situ lah dua-dua trader bersepakat untuk buy kemudian ok kemudian dah sampai katakan zon exit ke zon keluar ke so bila dia turun ni uh, trader yang buy tadi sudah exit dahulu sebab dia kan turun trader yang trader yang uh, A tadi kan okay. dia uhum. nak naik, naik terus tu okay. kan uhum. kemungkinan dia masih hold sebab dia kan terus naik trader sell tadi dia dah close di kawasan 17 mungkin 17.30 selepas FOMC ataupun uh, di puncak ni support resistennya 17.40 dia dah exit dulu. Uh, so that's why bila kita bercakap tentang Elliott wave pandangan setiap el iteration adalah berbeza tapi sa sampai satu tahap ada certain wave ada satu atau dua wave dia mempunyai hala tuju yang sama. So sedikit sebanyak Rif macam mana Pertanangan ni Bela ke Macam mana um, Saya masih menghadam Masih lagi menghadam Masih eh? menghadam Okey, uh, pelan-pelan tak apa sebab okay. Minggu, tentang <coughs> gol tadi kan. Cikgu cakap pasal gol. Uh, minggu lepas pun a cikgu cikgu Yun dia mengatakan bahawa gol uh, untuk minggu lepas ke minggu ni dia kedudukan dia akan buy Okey. Okey kan. So, <coughs> tadi Tadi kat luar pun kita orang duduk sembang-sembang Memang tanggal baik 17.05, 17.06 Baik, ini peluang yang A pun boleh dapat peluang, B pun boleh dapat peluang Dan uh, fundamental macam mana fundamental membantu Hari Rabu anda boleh tahu macam mana fundamental akan membantu Elec Wave ke BBMA ke Itu uh, cantuman daripada pertanyaan daripada uh, Norizen ni Okey. Ada ada siapa? Pundi emas ya je, jelaslah. Ha. lah ha. yeah. okey. Uh, apa lagi soalan-soalan? Uh, uh, terus ke komen anda dan sekarang ni saya nak terus pergi ke Reza Zaidi uh, tengah tunggu analisis pair GJ. Baik. Okey, sebelum tu uh, Rif ada apa-apa persoalan? Saya setakat ni tak ada soalan. Okey, baik. Kita tengok apa yang cikgu akan uh, perform, perbawakan untuk kita. Dan kalau tak faham, kita tanya terus. Baik. Ha. Uh. Dia beler tu paksu Sebab. kan Tengok pun Pening Tak Ella Wave Zero Kosong betul Memang okay. Kalau dia pandang yang macam okay, saya, saya tunjuk dengan DJ ni okay. Mungkin simple lah okay. Kan 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 Kalau macam kita berbalik kepada goal tadi Itu a bit complicated, a bit complicated sikit lah. Bagi okay. newbies okay, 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 Ha, So that's why saya Saya berazam untuk train Riff ni tak sampai 2 bulan, insya Allah nanti kita tanya dia semua, semua dia boleh jawab dan boleh ganti tempat duduk saya saya pun <laughs> nak duduk 2 <dua> bulan kan cikgu 2 bulan, itu janji saya, ok Riz uran? uran kosong wow. sebab apa? sebab apa dia dapat privilege, dia duduk semuanya oh, dekat lah so dia dekat, ok so, Riz saya jauh jom lah, teman ringetik ha, so dia punya <laughs> dia punya imbuhan dia saya ajar lah sambil-sambil tu kan betul Okey. So berbalik balik kepada uh, JJ, Hmm, DJ. Daripada Reza Zaidi ni. Okey. So GJ kalau kita tengok 8 Jun yang lepas di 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 kawasan puncak, okey. So saya jangka kan ada satu lagi kenaikan wave 5. So bila semua ni saya tak saya tak tukar eh. So bila wave 5 mesti dia ada turun wave 4. Okey so ini adalah wave empat hmm. kalau kita tengok ini kalau saya tarik fibo ini dia sangkut di kosong lima rasanya ok di kosong lima tak sampai kosong enam hampir menghampiri kosong poin enam satu lapan lah okay. so ini first sekali jangkaan kalau kita bias up ini adalah wave empat Okay, saya tanda ni Ini tempat entry saya uh, Last week dengan uh, Pagi tadi Okay So, bila kita nampak Dia wave 4, so Jangkaan ada satu lagi With menaik Ke Atas Okay tapi bila bila saya tengok uh, sekali lagi okey sini possibility dah habis sudah ada maksudnya selain pada uh, jangkaan menaik kita kena ada alternate count eh kira okay, maksud kalau dia turun apa dia akan buat faham tak maksud saya uh, ni ya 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 ah maksud so itu kalau dia nak menaik kalau ini semua dah complete ke sini so saya bawa ke sini ini 1 2 3 4 5 so ini adalah Ini adalah wave 1 ke bawah. Ini B besar ni. Okey, ini A. Kalau saya zoom in kan. Saya besarkan lagi. So ini adalah A, ini B. Major trend masih ke bawah. So apa-apa pun sekarang ni dengan keadaan sekarang, okey. Di di price ni Okey, dia mesti akan buat kenaikan sebab ini adalah kalau ini adalah wave 1 ini adalah wave 2 so at least dia akan pergi ke ok at least dia akan pergi ke kawasan sini untuk membuat retracement bagi wave 2 so maksudnya ini dah complete 5 wave So dia akan naik dalam bentuk 3 wave 1, 2, 3 Sebelum dia turun So itu dua alternatif alternate count yang berbeza Satu cakap nak naik okay. Satu cakap, cakap nak turun, nak turun. Nah, Kenapa kita perlu tahu kedua-dua counting ini Supaya kita tak terlampau over confident Maksudnya Kalau kita hanya okay. bias kepada satu side Naik Kan Over Terlampau over confident semua Kita uh, Tak fikir kan Ni mungkin boleh turun ni Kan So kita terlampau confident So mungkin Dekat kawasan Zone-zone kotak ni uh -huh. Kita layer lagi Kita layer-layer Padahal kita dah masuk Dari bawah okay. Kan So bila dia naik tu Of course kita Tunggu masa untuk close Tapi bila terlampau Over confident Dia dah Dia dah break semuanya kan Masuk lagi Masuk, masuk lagi At the end Dia turning balik jadi ha, so kena so, ada backup plan lah kena, Kita kena fikir eh, Kita kena fikir yang Tak semestinya, tak semestinya okay. Position kita yang untung tu Akan terus untung Untung dan terus untung Naik tanpa berhenti So jangan kita amalkan macam, macam tu Dalam konsep Elliot Wave Kita kena selalu fikir Kalau dia turning balik Daripada untung contoh $500 Memang boleh Okay. mm uh -huh. MC terus sebab kita dah masuk ke atas ni lagi. Kan? Nah, so that's why kita elotician ni kena selalu fikir sekiranya dia tak naik, dia nak turun, so saya punya uh, training plan macam mana? Oh, hmm, cantik planning tu. Okey, uh, diharapkan uh, siapa tadi eh? Reza Zaidi eh. Uh, dapatlah uh, sedikit pencerahan okey dia um, ya saya cari soalan ya. uh, ni Azli salam cikgu Pak Su Azli okey Ahmad Rafiq ada ah, bagus pun dia ah, pun di mas ni pun dia kata dia faham okey cantik saya minat doktor oh Muhammad Rafiq ni peminat doktor hmm. eh siapa tu salam cikgu uh, Alhamdulillah hmm. ada momentum akhirnya. Ah ha. ha. salam cikgu yang DJ Bakso pengguna you tetap ada SL ke? Okey. Tetap ada SL ke? Tetap ada. Mesti ada, wajib ada. Stop loss. Berdasarkan invalidation wave lah. Cont nak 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 contoh nah, ke? Boleh lah. Tak ada masalah, saya okey je lagi saya suka. <coughs> okey <coughs> contoh macam ni. Contoh eh, ambil pair ni dulu. Okey, pay lain pula. P. Pay kita tengok EJ dah belum tak nak lagi tak best. GA GA okey ke GA ke tak? Okey lah kot. Boleh. Boleh. Okey. So ini analisis uh, tak tahu minggu lepas sempat atau tidak tapi ini jangkaan uh, pada 8 Jun yang saya buat. Okey. So di sini kalau kita nampak ini saya jangka dia dulu GA nak naik. Ingat tak saya sebut 1000 pip, 1000 ya, pip, betul. 1000 pip. Of course lah dia, dia tak boleh lagi. Of course <laughs> of course lah dia tak naik terus. Tapi daripada low ni, dia dah naik berapa banyak tu Pak Su Betul. Kan daripada 8 Jun tu saya sebut 1000 pip. 8105, dia dah naik sampai 400. 300 pip. Okay dia dah naik 300 pip. Of course kalau kita tunggu eh uh, tunggu mampu ke kita menunggu sehingga 1000 pip. Ada setengah orang boleh tunggu. Ada setengah dia close dulu. Kan? Okay. Sebab semuanya bergantung kepada uh, modal Betul. dia punya emosi, Bye. dia punya oh. trading plan. So banyak faktor yang Uh, mempengaruhi kita punya decision. So kalau tengok kat sini contoh eh contoh kalau uh, kita jangka kan dia menaik. So stop loss kena ada sebab bila kita jangka kan dia naik kita buy. So kalau 8 Jun dulu uh, buy position di sinilah. Okey. Di sini kawasan buy position. Okey saya tanya 8 Jun tu bersamaan dengan Uh, minggu lepas punya segmen segmen yeah. okey so di mana kita nak letak stop loss dia okey jangkaan stop loss eh mm -hmm. so kalau kita jangkakan ini wave a so kalau wave a ni Mesti dia naik dalam bentuk 5 wave up di mana mesti ada di ini time frame kecil ya hour 1 so di mana mesti ada satu Wave di dalam sini yang kita boleh kenali sebagai permulaan wave 1 of wave A lah. Okey. So, kalau sini 8 lah Jun, ini 8 Jun. So kita boleh consider kan ini sini adalah permulaan wave 1. ok Ini permulaan wave 1 ni wave 1. Ha, sebab wave A tu ni mesti ada permulaan dia. So permulaan wave 1 adalah di sini. So kalau ini permulaan wave 1. Stop loss bagi entry buy di somewhere di kawasan sini. First kalau uh, macam biasa wave 2 ni kita selalu masuk di zone-zone kotak, zone-zone biru eh uh, daripada 0.5 hingga 0.786. Ha so itu zone kita punya entry ok so kalau kita tengok kalau ini zone entry kita stop loss kita wajib mestilah di sini sebab ini wave 1 ni oh sebab kita jangkakan wave A menaik wave A menaik ini mesti ada 5 wave minimum wave A adalah berapa pasu minimum ah ha. hmm Uh, minimum Dia minimum 3 wave 5 cikgu 3 apa kan? Dia bergantung kepada jenis Correlation wave oh, okay. Kalau ZZ dia 5 wave. 5 wave uh, Kalau ZZ Aha. Uh -huh. hmm, baik, salah, salah faham Maaf cikgu <laughs> Dia ada wave yang 3, 3, 5, 3, 3, 5. Okay So Inilah kita punya stop loss hmm. Okay Stop loss kena ada Stop eh. loss kena ada Supaya nanti uh, Jangkaan kita ni Sebab kalau dia tak naik uh, Kalau saya zoom in Okay Dia ada dua ni A, B, C Ataupun dia nak last turun lima ni Okay Dia nak last turun lima So, so di situ kalau kita tak letak stop loss Possibility dia pergi ke Merah ni Ada Ni lah merah ni okay. 1.7934 Sebab ini kalau kita tengok Ini adalah Trend line daripada Atas sana tu nampak tu Turun semua Ini ini dah kena ni pun Dia bounce kan Ah, okay. ha, So ini possibility dia boleh kena That's why Kena ada stop loss di sini Sebelum dia kena lagi kat sini Ini boleh macam ni lagi Haa Tu Kalau kena ni tu 78 100 speed juga Uhuhu, Banyak cikgu Haa Ok uh, Yang di luar sana Yang bertanya soalan Dan juga yang uh, Ada Ini satu tip Macam mana kita nak Tahu uh, Kedudukan uh, Stop loss kita Yang terbaik Dan yang kurang risiko Ok Ok cantik Kemudian uh, <coughs> Saya cari lagi soalan-soalan yang menarik <coughs> SL uh, Ok macam uh, Rif yep. Ada apa-apa soalan Yang mungkin nak uh, Nak ditanyakan kepada cikgu Boleh kongsikan uh, Buat masa sekarang Saya rasa saya punya soalan Sama juga macam stock loss Aha. Uh -huh. Stock loss tu Sebenarnya di mana Nak kita letak Kedudukan uh, ya, Kedudukan stock loss Baik. Tapi dah, dah terjawab Alright <laughs> Dah terjawab eh Ok Itulah untung dia Ok uh, Wave 5 Dalam wave 1 tu Dah siap ke macam belum lagi Inner wave uh, Macam tak cun Ini uh, Yang bila ni uh, Fitri Hakim Nak Pair Tunjukkan pair Sebab uh, kita mungkin Pair yang dah lepas tadi ni kot Ok uh, Fitri Hakim Bagi dengan pair Nanti senang kita Lepas tu kita Bersama dengan Tony Monero ya yeah. CAD Macam mana nak buat Leading Oh Leading diagonal Macam mana cikgu Soalan dia berbunyi P Macam mana? Iket Iket? Hmm. Iket memang I ha, Macam mana? Ya Cikgu tak ada kira ke? Iket memang tak ada Boleh cikgu tengokkan sikit Boleh kita belajar-belajar terus ni Dalam ni pun tak ada list dia Tak ada <laughs> eh? Oh, ada oh. tu last tu ada tu Mana last? Iket dia eh? Euro Canada ha, Euro Canada ha. Kanada. Macam mana nak buat leading um, diagonal Macam mana nak buat macam nak buat leading diagonal masuk dia, ha. dia ha. soalan dia mana ni macam tak nak dia? buat leading kejap saya ya dia dia pertanyaan dia nak buat leading ke tu dia kata diagonal leading ke rasa dia betullah tu okey macam nak buat leading diagonal hmm. okey hmm. masuk okey so masuk leading diagonal ni dia dia apa dia overlap oh wave 4 tu dengan territory puncak wave 1 tu dia overlap maksudnya dia dibenarkan macam ni lah bagi contoh sikit ok ini bentuk dia overlap nampak ni wave 4 dengan wave 1 ni so wave 4 ni dia boleh masuk kawasan puncak wave 1 so ini kita panggil leading diagonal so ada setengah yang akan panggil compression lah compress Shun Di mana dia semakin kecil Okay macam tu Ah, ha, Ini bentuk Leading diagonal So kalau tengok Ikat ni Ini leading diagonal Untuk permulaan wave 1 Atau tidak ini yang lama dulu sejak saya ketepikan eh. So, kalau kita tengok kat sini eh. Dekat ni memang saya tak ada pernah buat counting pun sebab saya tengok pun buat masa ni selalut tak tahu position untuk uh, akan datang. So kalau kita tengok dekat sini ya, eh, ini masih di dalam bentuk ini 4 hours dengan daily kan So kalau tengok 4 hours dengan daily ni Ini sebelum ni dah ada satu Dah ada satu apa tu Impulsive wave Naik ke atas ni Okay impulsive So bila dia sebut leading diagonal Maksudnya mungkin Ini dia dah assume dah habis ABC punya correction So dia dah break Apa yang dia uh, Cycle sebelah ni Dia dah break So dia assume Wave 1 kan Tony Encik Tony So bila dia dah break wave satu Mesti hmm. dia ada Turun lagi So kalau nak ikut Dia hampir Dia mesti macam ni lah Kalau lady dia kena Okay ha, Macam ni So macam ni And then kemudian dia ada Three wave down lah Three wave down Okay ABC tu Itu bentuk yang sepatutnya selepas reading diagonal dia mesti ada ABC turun correlation bagi wave sebelumnya kemudian baru dia sambung naik itu kalau Tony jangka kan dia menaik sebab kalau tengok pada sini ini possibility possibility ini correlation wave 4 semua ni Hmm, okay. Tintong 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 ah so ini leading diagonal maksud dia leading diagonal untuk wave 1 kemudian turun balik wave 2 barulah akan ada momentum untuk naik ke atas Okey. Okey Tony, uh, diharapkan uh, dengan penjelasan cikgu tadi clear eh. Okey, entry counting kat time free kecil tak? Macam mana? Uh, entry counting kat uh, time frame kecil tak? Ada tak buat counting untuk uh, time frame yang kecil daripada U3? Ada. Kita Okay. <coughs> Saya tunjuk goal lagi. Kenapa goal? Sebab goal ni kalau siapa tengok memang kebanyakan setiap hari segment kita ada buat ulasan <coughs> tentang goal. Betul tak pasal? Mhm. Uh -huh. uh, dengan dengan baboi sekali ketika kita PKP semua kan goal tu masih ada. So, kalau kita tengok, ini goal di uh, monthly punya counting. Okay. Nampak berserabut sikit. Sebab, kenapa? Sebab dia serabut adalah itu counting di wave yang lebih kecil. Okay. So, pertanyaan uh, siapa tadi? Usely. Ya. Yeah. Uh, so, kita, illustration ni, dia akan counting daripada monthly, weekly dan seterusnya Maksudnya kita kena pastikan major trend di monthly dulu hala ke mana Kemudian bila kita zoom balik ke weekly Kita akan matchkan kita punya counting berdasarkan counting major trend tadi uh, monthly tadi okey kita zoom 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 sampailah kita boleh dapat point Untuk kita masuk entry Di mana di time frame kecil yang lebih menawarkan stop loss yang cukup Sesuai untuk intraday punya trader Sebab saya rasa kan jarang uh, orang buy kat sini boleh hold kat sini betul lah <laughs> kan pak su? betul betul tapi ada, memang betul. ada tapi bila kita sebut uh, bukan education adaptation it, uh, 90% saya bagi jaminan susah dia buy kat situ dia close kat 17, hmm. 47 17? susah 47 uh -huh. so kalau ikut tu kalau dia buy kat sini pak su okay. 1183 Ha, nah, dia close 17 70 lah lebih kurang So berapa Pip tu Pak Su Ui. okay. Banyak kan Banyak sangat tu oh, Banyak lah memang banyak. Okay. So uh, education boleh Saya dulu saya, saya pernah cakap Siri ke berapa saya pernah lupa Ulami 2009 Saya buy kat sini Ada dua position Saya close kat 15.40 je Ha, saya back kat sini Saya close sini Saya tak Saya tak boleh Jangkakan dia boleh naik Sampai sini lagi Sebab Kenapa saya close dulu Sebab Saya tahu dia nak turun Ok Sebab ini nampak ni Kalau tengok ni Ini adalah Correction wave Semua ini kita dah buat Mana tadi Ok sini Ok So Edutation dia ada dua option. Satu kalau kita ada posisi buy kita ada posisi buy kemudian kita nak close atau tidak sekiranya kita jangkakan ada penurunan turun kan so dia ada dua option satu dia boleh close kat sini ok kedua dia sell kat sini juga okay. buy position dia hold tu maksudnya dia buy dengan sell so dia sell sebab dia tahu dia turun so dekat situ dia tangkap wave yang turun so bila dia dah jangka kan sampai satu tahap mungkin dia close kat sini lah dia tak boleh perfect sangat kat sini kan mm -hmm. so dia dia sell mungkin boleh kat 15.40 and then dia close kat uh, 14.70 lah so dia boleh sell kat situ so buy position masih hold so dalam masa yang sama that's why kita boleh olah kita punya cara trading plan itu salah satu cara elutation di mana buy masih hold dalam tapi dalam hati ini nak turun ni. Betul <laughs> tak? Sebab bila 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 fikir ya Pak Su, itu penurunan tu hampir berapa pip tu Pak Su? 1000 pip tu. Okey eh. Kan? Sini kan 1550 turun 15, sampai sini. Ha, 900 pip. So mesti terdetik dalam hati. Alamak, menyesal tak close kat atas tadi kan, menyesal, menyesal, menyesal ha. so bila, bila kita rasa diri kita macam tu baik kita sell dulu kat atas tu sebab kita dah tahu dia nak turun yang buat sakit hati kita tahu nak turun tapi kita tak ambil tak tindakan, dia tindakan dia sebab apa sebab itulah sebab kita was-was uh, ataupun trading plan kita berbeza tu baik. kena faham tu so allotation ni dia ada ada yang jenis macam ni, ada yang jenis macam tu Ada yang kalau buy, buy, buy je tak nak sell langsung Ah, ha, So kena faham Kita style macam mana Baik Okay, uh, banyak soalan menarik ni cikgu sebenarnya uh, Saya cuba ambil yang uh, um, Thank you doktor Tapi mak Mustang <laughs> Okay, Assalamualaikum Ini daripada Syukri Supian Suri Uh, dia soalan dia panjang saya takut saya salah baca dengan nada yang tak betul. Cikgu tengok sini uh, uh, soalan dia. apa soalan soalan dia? Pak Su, Dr Farid dan jemputan. Saya cuba memahami EW <coughs> dari sumber-sumber berkaitan dan dah faham pun 75%. Cuma saya masih keliru di mana kita nak menentukan permulaan wave point kosong men menjadi wave 1 di graph wave yang masih belum dibuat wave. Contoh di time frame H4. Okey. Ha, cikgu ambil pair yang dia minta lah cikgu senang. Contoh-contoh boleh. Okey, kita teruskan dengan pair yang berbeza lah. Ha, pair berbeza. Okey, contoh ada, EG ha. pula. Cantik ada orang minta tu. Okey, EG eh. Ha. So, dia cakap tentang 4 hours. Okey. Ha, 4 hours. Sebelum 4 uh, four hours berlaku, of course kita akan tengok di pair di time frame yang lebih besar. Okay, contoh so, daily, weekly. Ah, uh, contoh macam sekarang ni yang saya boleh tunjuk kan, ini di counting uh, kalau tengok ni panjang lagi ni, okay. kan? So ini kita consider uh, di daily punya time frame Baik. So bila kita daily punya time frame Kita ada jangkaan Kita dah sedia ada jangkaan Ini nak menaik ni Baik. Kan Pak Su? Okay. So bila nak menaik tu Point point kosong tu Kita kena predict di mana dia cakap kita tengok 4 hours okay. so bila kita di time frame yang besar kita jangkakan menaik mesti somewhere kat sini mesti ada wave satu dekat daily ni eh uh, dekat uh, uh, daily uh, ada tapi 4 hours untuk kita nampak lebih hmm. jelas perbentukan hmm. wave so dari ini dah lama ni 2 bulan sampai sekarang kalau kan sini uh, sebulan dia main kat sini je Okey. So waktu dia main kat sini tu, kalau tengok waktu saya dengan Boboy ke memang saya jangka ni nak naik oh Boboi nak naik, nak naik, nak naik. Dia ambil masa nak naik sebab EG of course semua orang tahu dia punya pergerakan dia slow. Mhm. Uh -huh. Ada ha, ketika laju. So di sinilah ketika nak naik, naik, naik ni ini adalah point kosong ni yang satu ni. So soalan dia permulaan wave point kosong menjadi uh -huh. wave satu. Okey, ini nampak tu. Okey, kosong kat bawah tu. Ah, ha, itu permulaan wave satu. So macam mana kita nak tahu uh -huh. Sebab berdasarkan Time frame yang lebih kecil Kena pergi eh, eh maaf uh. Time frame yang lebih besar. besar, Itu dia cakap eh Takkan Tadi nak dia balik. <laughs> nak test <laughs> Okay Okay itu dia uh, Abang Syukri Sufian Suri Ini memang uh, -t -t Family juga ni Dia selalu ikuti Baik uh, Mana tadi Tadi ada dah hilang Okey, okay. soalan lagi, indikator yang paling accurate sekali. Ha? Ha, uh, reef ada. Ha, soalan. tanya soalan saya nak close position boleh eh? Hmm. <laughs> Amboi. Ah. Sempat lagi tu. Okey, uh, ada banyak soalan nanti saya cuba gabungkan. Ni daripada Mo Azmi ya. Eh. EW uh, untuk elite wave ABC XYZ macam mana terjadi boleh explain. Ha uh, ni rasa macam kita-kita boleh reef ha, ni soalan ni memang kena lah ABC dengan XYZ macam mana terjadi boleh explain macam mana Tanya Riz pun tanya saya Tanya cikgu lah Saya, dengar dengan Riz sama-sama Saya, sama -sama saya belajar ni. tengah bagi tempuan ni kan Okey, oh, okay, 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 okay. Apa, apa Apa, apa soalan, apa, soalan tadi Tak ada masalah Semula Dia macam ni Mau Azmi dia bertanyakan Ilan Wave ABC XYZ macam mana terjadi ha, Boleh explain Simple je soalan ni macam mana w x y z terjadi ha. encik siapa tadi ha. kita punya penonton muazmi uh, Azmi a b c y z okey sabar sekejap guys nanti kita close okey okey so kalau w Maksud y z masuk dia okey kita zoom ke pair yang ada dan ha. okay. yang pair kita tak analisis lagi Apa so tu? eg ni uh, sebelum tu dah, dah okey tengok dulu Okay. So minggu lepas uh, 8 Jun kita tengoklah uh, 8 Jun nampak kotak ni ini pun tak ada perubahan. Hmm. Tak ada perubahan daripada last week punya prediction. So 8 Jun kalau tengok ini kita jangkakan wave 1 wave 2 punya entry di sini Pak Su, 0.5 right, 0.618 right. dan 0.786. Tapi saya budget hmm. dalam zone kotak ni. So zone kotak ni adalah sesuai untuk posisi buy. So kalau tengok dia kena sikit je paksu Lepas tu terus dia naik oh, okay. uh, Ada masa macam tu Dia kena je naik dah So mana-mana uh, yang tunggu kat bawah ni Melepas Tapi that's why Kalau kita plan kita punya uh, Entry layer di mana Di sekian-sekian level okay, Macam saya galakkan di 0.5 0.618 dan 0.786 so layer oh. hanya 3 tempat saja berdasarkan time frame of course kalau daily makin jauh dia punya uh, jarak Betul. kalau weekly apa uh, tak lagi so kalau di daily kita tengok jarak dia tidaklah begitu jauh 8862 8817 hmm. 8752 so kena pandai kan cara kita punya entry sebab yang membuatkan analisis kita betul menaik ok tapi yang membuatkan kita boleh kecundang adalah kita layer tanpa henti masuk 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 itu yang menjadi masalah utama eh sampai sini sampai sini sepatutnya sampai sini tak MC, MC lagi kayang. kan? kan Sampai sini dah MC Lepas tu baru naik Kita pun tengok je lah Kawan-kawan untung kita MC ha, Macam tu So kena pandai Letak posisi Cara kita trade pun Kena seragam dengan Entry yang berdasarkan alert wave okey Ada 3 layer tu Kena pandai Letak Baik So WSY So kita pergi ke WSY pair yang belum kita kupas lagi Malam ini adalah USD Kanada So dalam ni ada WSY Ok So minggu lepas pun 8 Jun ni semua tak pernah tukar Kita tengok 8 Jun Ok di sini So ini saya saya maksudkan tadi Dia ada level-level dia level, ok, ini first uh, contoh, ini first uh, 0.5, ini 0.6 0.7, so kita cuba kita, saya tarik eh. ok, ha, ni cantik tarik, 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 go ok, saya tarik dari luar ni sampai ke sini ok, so kalau tengok uh, berganjak sikit lah daripada kotak ni kenapa dua dua level ni sebab waktu 8 Jun tu dia dah lepas ini ini dah lepas ini sebelum ini berlaku sebelum 8 Jun lah so waktu tu saya nak tunjuk kan tinggal dua layer untuk kita masuk posisi so of course kita tunggu di sini ini saya tanda ni pun untuk buy position in case tak kena ke bawah so kalau kita zoom lagi sini 0.1 eh Boleh nampak sikit 0.1 Kita zoom Pak Su Nampak tu Pak Su Tu Kena kan 0.786 0.786 ya yeah, Haa yeah. ah, ok So selepas dia kena semua tu Tengok apa jadi Daripada atas Yang kita masuk mm -hmm. Contoh kalau kita masuk kat atas tadi Ataupun kita masuk kat tengah Dua posisi Last sekali kat sini Tengok apa akan jadi That's why e ni dia kena tahu jarak entry first dan kemampuan okay. price boleh pergi tapi tak semestinya berlaku dalam satu hari atau dua hari dia akan ambil hmm. masa so kemampuan boleh pergi tu maksudnya kalau kita buy entry kat sini okay, janganlah tipe dekat 50 pip je 60 pip je sebab kita e-lutition yeah. berdasarkan kita punya entry kita boleh predict dia boleh pergi jauh lagi untuk protect kita punya position of course kita kena set BE lah BE berdasarkan wave ok so itu chapter lain mungkin Reef nanti akan terangkan selepas saya mahir dengan dia ok Ooh. so <laughs> ok setakat ni Reef yeah. uh, kefahaman tu ada tambah bertambah sedikit-sedikit uh, tapi nak menjawab soalan agak payah uh itulah sebab uh, untuk pemula ni uh, biar penerangan tu yang memahamkan kita kemudian bila ada masalah baru kita tanya ah uh, tu dah tahu sampai ilmu dia okey uh, saya ada satu soalan tadi saya saya lepaskan uh, indikator apa yang paling accurate daripada Ahmad Hafifi indicators ha. saya pun tak faham indikator mana, mana dia maksudkan Ahmad Hafifi Ahmad Al Syukri Supian Okay atas kepada dia Atas dia pada dia uh, Indikator apa yang paling accurate hmm. Ha. Dari segi apa tu ha, Itulah so, Soalan dia pun tak begitu lengkap uh, So tak apa uh, Kita cek soalan lain uh, Daripada Oh ni Zahidi sempat close profit tu cikgu oh, Memang sempat <laughs> uh, tak sempat ni Ada lagi banyak post ni kan Ada hmm. Eh betul ke cikgu no name target dengan buy 1000 pip ni? Wah oh, itu dah Bukan soalan untuk ilmu tu Betul cikgu betul tu, dia tu, nak follow tu. Dia, tu dia nak follow tu Dia tak tune okey. Macam ni ada satu pair yang cikgu belum sentuh JiU dah you? JiU saya rasa belum Ha JiU, kita buka JiU Kita berikan pandangan sikit okay. uh, Kesian lagi suara ni Raul Mohon tengok pair EJ Lepas tu ada GU Luar pen GU GU eh mm -mm. GU dengan EG Ada tak cikgu dah simpan sini Okay, GU 8 Jun hmm. Saya predict naik Ini kotak dia 8 Jun kita tengok waktu tu Di sini Sekitar sini lah 2687 Tengok ini pun Dia kena je ujung kotak ni apa berlaku Pak tu Dia sama juga macam P Apa tadi PEG Dia main sentuh-sentuh Hujung yeah. je So Bagi yang Entry Dia letak entry Contoh oh, Sini selamat lah hmm. Sekejap eh Sini Jimat pip lah Letak situ satu uh, Sini hantar lah So sini Tak ada Ataupun lot size yang minimum so dia dapat satu entry so that's why kena mahir kan elotation ni dia kena ada satu dua tiga entry so kalau yang tunggu kat atas ni memang tak tak dapat right turun at least ini di atas ni 400 pip ni okay. lepas tu hmm. walaupun kecil 400 pip tu menilai eh kecik apa tu 400. Ha nah, oh. so that's why kena pandai zon kotak ni kena pandai set entry di mana. So untuk JJ punya ulasan untuk 8 Jun yang lepas kita predict dia menaik. Okay. so okay. sekarang ni prediction tu kalau ikut kan memang meletup sebab dah kena dah kena Dah kena zon ni cuma dia tak masuk. So entry mungkin entry lot semua ialah yang kita dapat kita ride turun bawah tapi tak apa still profit itu yang penting so yang kedua analisis uh, sekejap sini bila dia tu, dah turun kita tengok pada analisis yang besar dulu ini adalah ok 3, 4 ni jangka kan turun 5 nun kat bawah tapi ini di time frame weekly dan monthly. So ketika ini ini kita kena zoom in kan tadi. Ini adalah ini jangkaan saya ini masih dalam correction wave. So lagi satu kalau ini dah boleh lilit okey. So ini jangkaan saya kalau dia naik semula dia pergi kat sini. Kalau dia turun dia akan kembali kepada monthly punya prediction tadi. Mana? Ke bawah tadi ni. so kenapa macam uh, tadi saya uh, beritahu bagi tahu kita kena fikir kalau dia naik, kalau dia turun. So kalau ini sekarang current price ni dia menaik melebihi ini, possibility dia kena ni memang cukup tinggi. Sebab ini adalah dalam bentuk uh, kita boleh uraikan WSY. Okey daripada daripada bawah ni ni W ini turun dalam bentuk ABC ni X ini adalah Y selagi kalau kita tengok kita teliti betul-betul okey trend line ni tak break possibility dia naik masih cukup tinggi so tengok trend line yang situ pun ni tak break lagi Lepas So Di sini nanti Kalau nak masuk juga Kalau sesiapa ada sel eh, Of course kita kena Selalu menggunakan fibro retracement Di mana fibro retracement ni adalah tempat yang Zon-zon yang Boleh digabungkan dengan ilia wave So kalau dia turun ini adalah wave 1 uh -huh. So ini mesti ada correction wave 2 up So ini adalah entry untuk sell dengan stop lossnya wajib di atas puncak sebelumnya ha, so puncak ini zone sebelumnya. untuk sell ok tapi saya tak bayar sangat untuk masuk pair GU buat masa ni ha. kenapa je ya? tu? banyak correction lagi ke? Uh, sebab saya masih bela-bela sama ada dia nak naik atau nak turun right. sebab memang kalau dia break ini, possibility dia pergi sini masih ada, masih kuat So sekarang ni saya biarkan dulu dia turun naik turun naik Unless kalau dia sampai ke puncak ujung ni Contoh 1.2736 mm -hmm. dengan stop loss dia tak begitu jauh Okay saya, baru, saya boleh masuk Sebab stop loss dia nipis Okay hmm. Baik uh, siri ciri uh, berakhirnya wave 5 cikgu sikit, sikit lah Berakhirnya wave 5 uh, sebelum kita akhiri nak kita, tanya apa ciri-ciri Berakhirnya wave 5 ini <coughs> saya bagi ni a uh, macam mana suka satu minit lagi oh lama minggu depan nak kita jawab okey boleh ha. kena ingatkan saya Tulis-tulis pak su baik baik eh ha. Ha. baik baik nak bagi tak ada masalah tapi tengoklah saya uraikan tu ciri-ciri ha. hmm, ciri, berakhir wave 5 wave 5 eh baik Uh, kepada Faiz, uh, Sahardi jangan kecewa, uh, Aiman Sulung minggu depan. Okey kepada yang telah pun menonton, ikut terima kasih. Uh, Rif terima kasih Rif. Sama-sama. Saya bang, ha, nak baca. tengok dalam masa 2 bulan nanti ada pula Uh, Insya yang berganti Allah, tahu. dua bulan nanti saya try bawa kita soal dia macam-macam tengok macam mana saya punya dia punya ilmu terbaik cikgu terbaik cikgu wow cikgu pilih pemain-pemain untuk jadi cikgu eh, jadi anak mentor jadi punya apa projector projekter. Protegi Protegi, <laughs> Protegi Aplantis Pandawan uh, ah, Okay uh, ah, Baik you, Terima kasih Esok jangan lupa bersama dengan Cikgu Hassan Hashim Kepada yang meminati BBMA Jangan lupa Dan uh, Ada apa-apa lagi Cikgu? Tak ada Tak eh? ada eh? apa Dengan itu saya ucapkan lagi. anda Next week Assalamualaikum Waalaikumsalam